Kita nak ulang kaji sekejap tajwid sebelum kita menyambung awal surah Al-Hasyr insya-Allah. Kita nak melihat yang saya sebut di awal tadi, iaitu dua kalimah menyempurnakan hukum mad lazim kalimi muthaqqa dalam ayat yang ke-22, iaitu ayat dia a'udzubillahi minasyaitonir rajim. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Sadaqallahul azim. Dua kalimah yang perlu beri perhatian, yuwaduna dengan haddallah. Berapa hukum dia? Hukum kadar dia iaitu 6 harakat. Tak boleh pendek 6 harakat. Yuwaduna haddallah. Contoh, selalu kita baca dekat mana? Dekat Al-Fatihah. Waladhalin kan, kalimah ad-dallin, mad lazim kalimi muthaqqal, berat kadar mad dia atau panjang dia 6 harakat. Selamat mencuba dan juga selamat menyemak dengan guru-guru Al-Quran kita insya-Allah taala. Wallahu a'lam. Terima kasih.